Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Fazril Hisham Afandi dalam Berita Pagi Sarawak edisi Rabu 16 Ogos. Kampung Narum Marudi di Miri diisytihar sebagai kawasan terbaharu jangkitan rabies. Ini selepas seekor anjing liar yang disahkan positif rabies pada 2 Ogos lepas. Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom dalam kenyataan medianya memberitahu sejak 2017 sebanyak 73 kawasan telah diisytiharkan sebagai kawasan jangkitan rabies di Sarawak. Beliau berkata Jabatan Perkhidmatan Veterina di VS Sarawak telah menjalankan ujian ke atas 392 sampel dan mendapati 73 ekor anjing dan 5 ekor kucing positif rabies. Haiwan terbabit dikesan di Lundu, Bau, Kucing, Padawan, Kota Samarahan, Siburan, Serian, Tebekang, Sibu, Selangau, Mukah, Bintulu, Marudi dan Lawas. Memandangkan peningkatan kes rabies di Sarawak, beliau memberitahu Jabatan Perkhidmatan Veterina telah mempergiatkan program vaksinasi anti-rabies di seluruh Sarawak terutama di bahagian Kuching, Sibu, Bintulu dan Miri. Program tersebut akan terus dipergiat dengan pemvaksinan besar-besaran pada hujung minggu ini bertempat di tempat letak kereta Taman Awam Miri dari jam 9 pagi hingga 4 petang. Jabatan Perkhidmatan Veterinar Sarawak dan Immune Bell Enforcement Team IBET telah menetapkan sasaran 40,000 ekor anjing untuk divaksinasi di seluruh Sarawak pada tahun ini dan sehingga kini 27,668 ekor anjing telah berjaya divaksinasi. Dalam pada itu beliau memaklumkan Sarawak merekodkan 13 kematian daripada 15 kes rabies tahun ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif rabies yang menjangkiti manusia berjumlah 70 dengan 63 kematian dari sejak tahun 2017. Berdasarkan statistik tersebut, ia menunjukkan Sarawak kini mengalami peningkatan kes rabies dalam kalangan manusia dan haiwan. Sehubungan itu, orang ramai diingatkan supaya sentiasa berwaspada dan digesa agar sesiapa yang digigit haiwan supaya segera mendapatkan rawatan di klinik. Pemilik anjing pula harus memastikan haiwan peliharaan mereka diberi vaksin anti rabies. Kaedah kerajaan dengan kerajaan atau G2G antara Malaysia dan Indonesia dilihat langkah terbaik untuk menghentikan pembakaran terbuka yang menyebabkan jerebu rentas sempadan. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, antara kaedah G2G yang pernah digunakan Kerajaan Persekutuan beberapa tahun lepas dalam menghantar nota diplomatik kepada Indonesia bagi menghentikan pembakaran terbuka yang menjejaskan negara ini. Ini terutama Sarawak yang terletak berjiran dengan negara tersebut. Beliau menegaskan langkah G2G tersebut boleh dilakukan melalui Kementerian Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim kepada Kementerian Alam Sekitar Indonesia. Datuk Seri Abdul Karim menambah dalam menangani isu tersebut ia tidak boleh dilaksanakan melalui Kementerian Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak atau Lembaga Sumber Asli dan Alam Sekitar untuk memberitahu kepada sebuah kerajaan dan negara jiran itu bagi menghentikan pembakaran terbuka. Beliau menyatakan demikian pada sidang media di Kuching semalam. Tabung Kanak-kanak Pertubuhan Bangsa-bangsa Bersatu UNICEF mengakui Sarawak sebagai perintis dan boleh dijadikan contoh kepada negara-negara lain di dalam memperjuangkan hak kanak-kanak. Wakil UNICEF ke Malaysia, Robert Grass memaklumkan pihaknya mahu bekerjasama dengan Sarawak memperkasa lagi hak kanak-kanak dalam negara. Tambahnya, Sarawak merupakan antara negeri yang diharapkan dalam membantu meningkatkan kesejahteraan kanak-kanak. Malah, UNICEF turut berminat menyokong agenda pembangunan strategi pembangunan pasca COVID-19 2030 yang dilihat serupa dengan agenda UNICEF untuk bergerak ke hadapan termasuk dalam kemakmuran ekonomi, sosial inklusiviti dan kelestarian alam sekitar. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas kunjungan hormat terhadap Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kuching. Tambahnya, antara inisiatif mereka bersama kerajaan Sarawak adalah bandar mesra kanak-kanak dalam belanjawan sama ada kesihatan, pemakanan, pendidikan dan pelbagai bidang yang berbeza. Sarawak dijangka mencapai sasaran 3 juta kemasukan pelancong tahun ini. Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, dengan kemasukan mencatatkan lebih 2.26 juta pengunjung setakat Julai lepas, tidak mustahil angka 3 juta akan tercapai. Looking at the rate of events activities that we have caught. I think we would hit more than 4 million. Mm. The highest that Sarawak has ever achieved was 2019. Datuk Seri Abdul Karim menjelaskan perkara ini pada sidang media dan pelancaran cadangan What About Kuching Festival 2023 di Kuching semalam. Festival yang diadakan sejak 2017 ini akan berlangsung sepanjang Oktober depan. Festival unik itu merupakan wadah bagi pelopor seni kreatif dari seluruh dunia mempamerkan kemahiran masing-masing. Tahun lepas WAK telah berjaya menjana lebih 34 juta ringgit bagi sektor pelancongan negeri hadiah wang tunai keseluruhan berjumlah RM68,000 menanti para pemenang pada edisi ke-20 cabaran mountain bike antarabangsa Seoul 2023 yang akan diadakan pada 26 dan 27 Ogos ini. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata cabaran itu akan berlangsung di Seoul MTB Track, Bukit Seoul, Jalan Semariang di Kuching. Cabaran berkenaan kembali diadakan selepas pandemik COVID-19. Anjuran Dewan Bandaraya Kuching Utara dengan kerjasama Persatuan Berbasikal Negeri Sarawak sempena Pesta Kuching. Beliau memberitahu sebanyak dua kelas kategori dipertandingkan iaitu Downhill dan Cross Country. Datuk Sri Karim dalam pada itu mahu pihak Persatuan Berbasikal Negeri Sarawak mencari kaedah atau inisiatif untuk meningkatkan bilangan penyertaan yang masih rendah iaitu hanya hanya 68 orang. Jelasnya adalah amat mengecewakan bagi penganjuran satu-satu cabaran bertaraf antarabangsa sekiranya bilangan peserta yang mengesahkan penyertaan adalah terlalu rendah. Ia jauh berbeza dengan edisi terdahulu yang berjaya menarik lebih 200 peserta dari dalam dan luar negara. Beliau menyatakan demikian pada sidang media di Kuching semalam. Sementara itu, pada sidang media yang sama, Datuk Seri Abdul Karim memberitahu Sarawak boleh menentukan sendiri had umur permulaan untuk menyertai sesetengah acara sukan berbanding terikat kepada syarat yang ditetapkan Badan Pentadbir Sukan Antarabangsa semata-mata. Badan Pentadbir Sukan Antarabangsa hanya boleh membuat keputusan mengenai perkara tersebut. Namun, penentuan had umur terletak pada kerajaan jelasnya ia bermatlamat mencungkil bakat muda seawal usia 10 tahun dalam satu-satu jenis sukan sejajar dengan misi dan visi menjadikan Sarawak sebagai kuasa sukan di negara ini beliau merujuk kepada penyertaan dalam acara berbasikal iaitu had umur permulaan yang ditetapkan kesatuan berbasikal antarabangsa ialah 17 hingga 18 tahun yang dilihat agak lambat dan seharusnya diawalkan kepada 16 tahun. UCI can set the ruling. We are the one who determine who our athletes are going to be. If we have to start young at 10 years old, yes. Who is UCI going to tell us? Datuk Seri Abdul Karim bagaimanapun tidak menolak bagi sukan-sukan tertentu. Penentuan had umur terawal yang ditetapkan badan petabir perlu dipatuhi. Festival Kreativiti dan Inovasi Islam atau FESKI 2023 yang jurung kali diadakan di Kuching akan membentuk masyarakat yang lebih baik dan berpergatuhan tinggi. Timbalan Menteri Kementerian Utiliti dan Telekomunikasi Utiliti Sarawak atau Dr. Haji Abdul Rahman Haji Junaidi dalam sidang media di Kuching berkata, berbagai aktiviti menarik yang akan diadakan seperti forum dan ceramah, pameran kesenian Islam, pameran artifak falak dan teleskop, simulasi haji, inovasi robotik, sukan memanah Pertandingan hat dan juga gerai muamalah. Antara penceramah luar negara yang dijemput untuk program ialah Presiden Pusat Pendidikan dan Kebajikan Singapura, Husaini Abdullah, Ahli Tetap Jawatan Kuasa Pusat Islam Kemboja, Yop Akshkari, Timbalan Dekan Fakulti Usuluddin Universiti Islam Sultan Sharif Ali, Brunei Darussalam, Dr. Ahmad Baham manakala penceramah tempatan ialah angkasawan Malaysia, Datuk Dr. Syekh Muzaffar Syukur Al-Masri. Objektif program ialah untuk menerapkan nilai kreativiti dan inovasi dalam kalangan generasi muda masa kini selain berkongsi amalan terbaik pengurusan dan penyebaran maklumat dan keindahan Islam serta mengetengahkan kepelbagaian dan kegimilangan seni Islam di Nusantara dan Serantau. Dengan tema The Beauty of Islam, Fes KII 2023 akan berlangsung di Pusat Penerangan Islam Majlis Islam Sarawak (MIS) Jalan Ong Tiang Sui, Kuching, bermula esok hingga Ahad ini. Pemain biola kelahiran Sibu, Imran Azim Iskandar, mengharumkan nama Malaysia di persada dunia selepas memenangi pingat emas dan gelaran juara dunia di Kejohanan Seni Persembahan Dunia 2023 WCOPA di Hollywood Anaheim, California baru-baru ini. Lebih membanggakan apabila Imran turut memenangi dua pingat perak untuk kategori karya kontemporari dan asli serta dua gangsa untuk kategori jazz dan terbuka di kejohanan berprestij tersebut. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Asik Joseph Ching Jin Ek berkata kemenangan diperolehi Imran sebagai juara di pentas dunia amat membanggakan rakyat Sarawak. Anak-anak Sarawak boleh menjadi juara dunia selagi ada minat dan boleh berjaya sekiranya sanggup belajar serta berlatih bersungguh-sungguh dan Imran merupakan contoh ikutan anak muda di Sarawak. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita semasa menyambut ketibaan Imran di Sibu. Tambahnya, beliau akan turut menyumbangkan insentif kepada Imran Azim apabila beliau melawat Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Bukit Asik Kelak. Joseph Ching juga berharap Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan MTCP dapat menyediakan geran bagi melatih lebih ramai penghibur mengikut jejak langkah Imran. Katanya MTCP sebenarnya ada banyak geran untuk membantu penggiat seni. Agensi berkaitan boleh memohon geran daripada Kementerian supaya dapat melatih lebih ramai penggiat seni yang berpotensi untuk mengharumkan nama Sarawak. Beliau dalam hari itu juga berharap Kementerian berkaitan memberikan insentif kepada Imran sebagai penyuntik semangat dan penghargaan atas pencapaiannya di pentas antarabangsa. Berita itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi Rabu 16 Ogos. Seterusnya ikuti Selamat Pagi Malaysia selepas ini bersama Ridwan dan Syuaida. Assalamualaikum, salam Malaysia Madari.